Okey, yo semua mbak di sini. Hari ni aku main game Tax Fraud Simulator yang dicadang oleh Ainul dekat Discord. So, mari kita main. Alright. Tax. Okay. So saya kena bayar tax ke? Game apa ni Ainul? Game apa ni Ainul? Hello, hello Encik. Encik dah bayar cukai? Oh, belum lagi. Belum lagi. Oh, kalau belum, ha ni, saya ada. Ha, saya akan bayarkan kamu. Oh, terima kasih. Terima kasih. Ha, macam mana? Ha, macam ni. Okey, okey. Ha, macam itulah, macam itulah. Okey, terima kasih. Nanti saya datang balik, okey? Oh, okey, okey. Ha, okey, okey. Ha. Okey, saya duduk kejap lah. Mana? Mana orang cukai tu? Wah, wah, aku kaya, aku kaya. Saya dah kena scam ke? Okey, itu saja video kali ini tentang Tax Fraud Simulator. Okey, jangan main game ni. Game ni sangat sus dan pelik dan alright. Jumpa di video akan datang. Mal di sini. Ciao. Saya kena scam.